Tarik. Ha. Yeah. Yeah. Bila macam ni? Ha. Yeah. Panas. Yeah. Hari ini ya, kita orang nak belajar main gasing dengan otai-otai gasing ni. Dari mana bang? Dari kampung Bukit Kapar. Persatuan Gasing Pangkah tradisional. Kita nak tengok. Jom, kita layan. Bangkah tak bangkah ni. Masukkan dulu. Okey, pusingkan. Okay, kita lilit. Oh, okey, lilit. Lilit dulu kat lengan. Sebab kita tangan kanan kan? Okey. Jadi dua kali, lepas tu kita tarik. Jadi okay, dia kuat. Dia punya apa ni, pendek. Pegang ni betulnya tak kira. Dia tak kira style macam mana kita pegang. Sampai sana, dia akan jatuh, dia landing. Okey. Ya. Lepas tu baru kita tarik. Jangan tak tarik. Kalau tak tarik, dia akan terlucut. Mana? Okey. Tarik dia dulu. Slow je. Sebab tarik ni tak baru lagi. Tarik! Memang world, Mavi world. Yang empat, tarik. Halo, Assalam. Belum. Baru dua kali. Dia tak ada landing tau. Dia patutnya. Okey, sekarang kita nak tengok show. Mana ni pangkah, cara pangkah. Tadi kita belajar cara pusingan, ni cara pangkah pula. Tapi Nas, oi. Wow. Bila ke sana, saya akan. Tarik. Tepi ya. Lagi dekat. Sikit, tolak. Ya. Ya. Kalau betul-betul kita berlatih ni untuk memusingkan, satu hari mesti pusing. Ya. Satu hari je paling lama. Terbaik Anas dan juga Mawi. Tapi Anas banyak kali tak boleh pusing. Cuma separuh pusingan lah. Tapi Mawi dua kali dia dah boleh pusingkan gasing. Mawi world. Okey, Mawi. Ya. Tahniah Mawi. Tahniah. Anas untuk dua lagi. Boleh, tak ada hal. Sikit lagi Anas. Sikit lagi. Terima kasih kerana menjemput kami ke Astro Zion. Alright. Alright, layak.